Selepas 3 kali melakukan ujian calitan atau swab test, penyanyi Aidilia Hilda disahkan positif COVID-19 pada Ahad lalu. Menurut Aidilia, dia mula menjalani kuarantin kendiri selepas ibunya dijangkiti virus tersebut semasa awal Aidilfitri lalu. Sepanjang tempoh itu, ujian saringan yang dilakukan mendapati dia negatif virus berkenaan, sehinggalah ujian calitan ketiga yang dilakukan baru-baru ini menunjukkan dia telah dijangkiti. Pelik juga kan? Sebab kata Aidilia, ibunya dah sembuh, tapi dia pula yang baru disahkan positif COVID-19. Apa-apa pun, bersabarlah ya. Ailia hari tu dapat keputusan positif pada 13 hari bulan. So 13 hari bulan kena tambah lagi 10 hari lah. 23. Dah buat swab test daripada start mama positif tu berapa? 3 kali Yes, ini adalah kali ketiga. Pertama, kedua negatif, positif. Alia kena buat yang second positif ni sebab dah dapat tarikh vaksin 7 Julai. Tu yang buat test sebab rasa badan kita macam tak sedap lah Ya, betul. Oh, rupanya positif dalam diam. Sebab tu yang Alia pelik tu. Itu yang sangat pelik. Macam Alia, sebab tu Alia pelik sangat. Alia dengan KKM pun macam, Alia cakap dengan KKM pun, KKM macam, macam kenapa macam tu. Sedangkan sepatutnya awak dah fasa sembuh. Tapi, bacaan yang waktu Alia positif ni, Alia dah 35. Okay. Bacaan untuk negatif adalah 40. Tapi Alia 35. So basically Alia adalah COVID yang very very mild. Yang dah lama. Awal-awal tu tak dapat detect. Tu yang macam kena aware ni. Sebab tu yang Alia cakap dengan diorang, yang masyarakat ni kena aware. Walaupun engkau negatif, sebenarnya mungkin kau boleh jadi pembawa. Benda ni menakutkan. Dan benda ni terjadi dekat diri Alia. Dan kemungkinan batuk ni adalah kesan COVID yang Alia alami yang tak ada gejala sebelum ni. Alia risau batuk Alia. Macam kita tak selesa tau. Apa yang Alia takut ni adalah batuk berpanjangan. Sebab Alia tak tahulah sahih ke tak. Ada yang dapat simptom yang batuk dia tak boleh baik. So itu yang membuatkan Alia takut. Itu yang membuatkan Alia macam, aku perlukan suara aku. Sedikit tak banyak Alia fikir plan B jugalah. Alia fikir plan B macam mana. Speechless, tak tahu. So sekarang Alia just follow with the flow. Kita sembuhkan diri kita, makan ubat, buat cara tradisional. Kita cuba ikhtiar lah. Alia ni dah lah baru-baru je nak membina career kan. Tapi itulah nak buat macam mana dugaan. Rezeki pula datang ketika pandemik ini berlaku. Dan Alia ni boleh dikata iktiraf sebagai artis PKP. Ini adalah artis PKP tau. Alia berhubung, Alia promo melalui alam maya je. Alia tak ada keluar, Alia tak pernah buat persembahan public.